Selepas undian Piala Asia 2023 yang telah berlangsung tempoh hari, skuad Harimau Malaya berada di Grup E bersama dua pasukan kuat seperti Korea, pasukan Bahrain dan pasukan Jordan. Kita semua tahu, pasukan Jordan ada dua pemain import yang bermain di Liga Super Malaysia bersama pasukan Selangor FC, iaitu Yazan Al-Arab dan Nor Al-Rawadeh. Apa yang mencuit hati ke semua peminat-peminat Malaysia apabila ada player Selangor FC yang agak nakal pergi meletak nota yang agak kelakar dan lawak di locker room dua pemain import dari Jordan itu. Waktu Yazan dan Rawadeh nak pergi letak barang di loker mereka di bilik persalinan Selangor FC, Yazan Al-Arab dan Rawadeh ketawa dan gelak besar melihat ada nota dan memberikan peringatan kepada mereka. Ini kerana Harimau Malaya akan menjadi lawan pasukan Jordan di peringkat kumpulan di Piala Asia 2024 nanti. Nota yang ditampal dan ditulis kepada mereka sangat kelakar dan sangat lawak, dan nota itu berkata Malaysia is number one dan Malaysia will kill Jordan. Yazan Al-Arab dan Rawadeh hanya gelak besar dan ketawa terbahak-bahak melihat nota yang lawak itu. Mereka memberikan reaksi. Mereka kata, Okey, kita tunggu saja nanti Malaysia. Kita tidak tahu kerja nakal siapa yang pergi letak nota yang lawak itu di locker room pemain-pemain Jordan. Tetapi kita semua tahu mungkin ini kerja pemain yang paling nakal kat Selangor, iaitu Fazal Halid. Ini mesti kerja nakal Fazal Halim atau Miki mengusik pemain-pemain Jordan apabila skuad Harimau Malaya nanti bakal berjumpa dengan pasukan Jordan di Piala Asia. Pemain-pemain Selangor FC hanya melawak dan mengusik saja pemain-pemain Jordan. Tetapi skuad negara jangan confident sangat boleh makan dan tapau pasukan Jordan. Takut nanti kita pula yang terceduk. Apa-apa pun, diharapkan skuad negara dapat memberikan saingan di Piala Asia nanti.